Okey, Assalamualaikum. Kita mulakan kelas kita dengan Al-Fatihah. Okay. So kita nak mulakan soalan nombor satu. Kita nak bincang kertas set 2, section E. So, section A 40 markah, jawab semua soalan. So, kita target section A, kita boleh jawab semua soalan. Kalau tak boleh pun satu sahaja. Okay. So, soalan pertama. Okay, the Venn diagram in the answer space shows set A, B and C such that the universal set A union B union C. On the diagram in the answer space, shade the A prime. So, the first one A prime. Okay, maksudnya selain daripada set A lah. So awak tutup set A. So set A yang bulatan ni. So tutup. Jadi kita just shade A prime. Other than set A. So. Okay, satu markah. B satu. Okay, next B. Kita ada A intersect B. Union C. So dia kata A intersect B tu in bracket. Maksudnya kita kena buat tu dulu lah. Lepas tu union C. So bila mana ada union ni, maksudnya sangat-sangat mudah. Sebab apa? Bila awak dah shade yang depan ni, just tambah je shade yang belakang ni. So tak perlu nak padam-padam, tak perlu. So kita shade dulu yang depan ni A intersect B. So intersection of A and B dekat sini lah. Okay. So this one. Lepas tu union. So bila union awak just tambah je. Apa lagi shade kita nak kena tambah. Kalau intersect kita kena tengok carefully. Tapi kalau union yang sedia ada ni tak perlu nak padam. Okay. Lepas tu union C. So kita shade semua set C. Okay. Semua. Dah siap. So kat sini dua markah P2. Okay. So dekat answer space ni. Pastikan hanya jawapan akhir sahaja yang awak lorek. Okay, the final answer only. Kalau awak nak buat draft ke, buat dekat tepi. Jangan buat dekat kawasan jawapan. Okay, buat dekat tepi lepas tu awak akan shade jawapan akhir di ruang jawapan yang disediakan. Okay, ada soalan nombor satu? Boleh kan? Tak, boleh. Okay. So, kita balik kepada nombor dua. Okay, nombor dua. Solve the following quadratic equation. Okay, so bila quadratic ada macam-macam cara lah kita nak selesaikan. Paling simple kita guna factorize. Okay, and then kita boleh guna quadratic formula. Ini cara nak selesaikan quadratic. Okay, last choice adalah graph. Kalau nak guna AdMax pun boleh lah. Tapi biasanya tak adalah involve AdMax kat sini. Completing the square tak perlu. Okay. So before kita nak solve quadratic equation, kita kena pastikan quadratic equation kita dalam bentuk general form. Maksudnya equal to zero. Okay, general form. AX squared plus BX plus C plus zero. Mesti sama dengan kosong. Baru kita boleh guna kaedah yang saya listkan tadi. So sekarang dekat sini kita masih belum ada general form. Jadi kita kena jadikan general form. So ikutlah cara macam mana awak nak buat. Macam saya kalau saya nampak fraction ni 7 plus Y over 4. Over ni keseluruhan, maksudnya untuk 7 plus y, bukan untuk 7 saja, bukan untuk y saja. So bila keseluruhan maksudnya saya boleh bawa 4 ni terus ke belah sini. So bila saya bawa ke belah sini, so akan jadi darab lah. Instead of daripada sini bahagi, pindah jadi darab. Itu namanya shortcut. Nama sebenarnya adalah balancing equation. So how to eliminate 4, we need to times 4 both side. Itu sebenarnya. So mana kata 4 ni kena darab dengan each term dalam expression ni. So kita ada y squared 3y dengan 1. So kita kena darab dengan each term. So akan jadi 4y squared. And then 3y times 4, we get 12y. 1 plus 4, we get 4. So jadi macam ni. Okay.
So next, kita nak jadikan sebelah kanan sama dengan kosong. Jadi 7 tambah 1 ni buat 12 ni. So dia akan jadi minus 7 minus 1. So saya tulis dulu. Okay, minus 7 minus 1. So sampai dekat sini, kita simplify dulu before kita solve. So simplify y squared hanya ada seketul je kat sini. So just copy and paste for y squared. Y kita ada 12y and then kita ada negative y. So kena simplify lah. 12 minus 1. So akan jadi 11. 11y. 4 minus 7. So kalau awak tak confident, guna je calculator. Okay. So sekarang kita nak solve. So ikut awak. Nak guna kaedah factorize boleh, quadratic formula boleh. So untuk soalan ni kita boleh guna factorization. Okay, so awak boleh gunalah awak punya calculator tu EQN. So bila kita factorize, okay, saya pause dekat sini. So kita factorize, kita akan dapat macam ni. Okay, so macam ni. So awak akan dapat jawapan y equals to 1 over 4 and y equals to negative 3. So bila awak gunakan calculator EQN tu, awak akan dapat jawapan dulu. X1 sama dengan 1 per 4. X2 sama dengan negative 3. Kalau awak dapat dalam bentuk decimal, change into fraction. Okay. So how to transform dalam bentuk factorization yang betul. Okay. So awak dapat jawapan gunakan calculator, awak dapat macam ni. So awak tulis jawapan and then transform jadi bentuk factorization, bentuk bracket ni. Okay, so macam nak transform bila ada fraction, denominator kita bawa dulu. So bawa ni atas jadi darab 4y sama dengan 1. So yang ini negative 3 is not fraction, jadi kita boleh bawa terus jadi tambah 3. Y plus 3 equals to 0. So yang ni dah dapat lah. Faktor yang pertama y plus 3. Tapi yang ni belum settle sebab belah kanan belum sama dengan kosong. Jadi kita kena bawa 1. For y minus 1 equals to 0. So awak ada 2 faktor kat sini. 1, 2. So letak dalam bentuk bracket. So yang ni kita work from the answer. Okay. Yang ni tak boleh tinggal. Okay. Kalau awak terus jawapan, awak hilang 3 markah kat situ. Okay, markah pertama dia dekat mana? So dekat sini, 1 jadikan dalam bentuk general form. And then you do the factorization. Okay, this one. And then markah untuk jawapan. So bayangkan awak tinggal satu step dekat sini, hilang 3 markah. Okay, so tak boleh tinggal step yang ini. Ini menandakan awak guna method. Okay, kalau tak ada ni, maka hilanglah markah 1, 2, 3. Okay, so kalau nak guna quadratic formula pun boleh, tak ada masalah. Okay, ada soalan? Boleh eh? Okay, 5 saat kau ada. 5 saat kau ada nak salin? Sambil awak salin tu, so saya nak inform lah. Apa sahaja yang kita bincang dalam kelas akan awak hantar melalui GC kelas masing-masing. Okay. So untuk session ini awak kena hantar by today 10 PM. 10 AM. Okay, and then homework awak adalah session B dan paper 1. Akan dihantar next week. Okay, jadi kita dah bincang siap. So kita awak dah boleh tulis dalam buku awak siap-siap. Nanti tinggal snap dan submit sahaja. Okay, nombor 3. Solve the following simultaneous linear equation. So tadi quadratic equation. Yang ni linear equation. Bila simultaneous tu maksudnya dia ada more than one variable lah. Okay, sebab apa more than one variable? Dia ada more than one linear equation. So dekat sini kita ada two linear equation. Okay, bila nak solve simultaneous ni, awak belajar, so awak belajar ada elimination and then ada substitution. Last kali graph. Graph ni adalah pilihan terakhir lah. Biasa kita tak guna graph lah.
Tapi syllabus awak ada graph, so nak guna pakai pun boleh. Cuma ini adalah pilihan terakhir. Okay, so boleh guna mana-mana. Okay, tak ada masalah. Okay, so dekat sini tips dia adalah awak tengok kalau kita ada the same coefficient for any one of the variable. Okay, sama coefficient maksudnya depan x atau depan y tu sama untuk equation yang pertama dan kedua. Okay, so sekarang tak ada. Untuk yang pertama ni x dia coefficient dia 1, yang kedua ni 5. Yang ini -2, yang ini 6. Tak sama lah. Okay, boleh tak sama, kita avoid guna elimination. Boleh guna elimination tapi awak kena samakan dulu salah satu coefficient for variable. Okay. So sekarang kita boleh guna substitution. Kenapa saya pilih substitution? Sebab kita ada x ni coefficient dia 1. Jadi sebab x ni coefficient dia 1, maka saya pilih substitution. Okay. So bila pilih substitution, jadi from 1. Yang ni tak wajib tulis, cuma bila saya tulis tu saya tahulah saya ambil equation tu daripada mana. So from 1, so daripada equation yang pertama, x ni kita jadikan sebagai subjek. So x sebagai subjek maksudnya x ketul je dekat sebelah. So -2y ni kita tak nak lah, kita bawa belah sini. So dia akan jadi 11 + 2y. So ni equation, our new equation, the third equation. Okay, so kita dah jadikan x sebagai subjek. So kita masukkan dalam equation satu lagi. So tadi kita dah pilih daripada 1, jadi kita masukkan equation ni dalam equation nombor 2. So kita sub 3 into 2. Kita masukkan dalam 2. Jadi 5x gantikan dengan 11 tambah 2y plus 6y equals to 15. So kita subkan. Sampai sini awak dah dapat dah 2 markah sebab awak do the substitution method. Okay, so kat sini expand lah. 5 darab 11, 55. 5 darab 2, 10. So 10y tambah 6y equals to 15. Okay, so y kumpul dengan y. Okay, yang constant kumpul dengan constant. So dekat sini kita ada 10y plus 6y. So we have 16y. Okay, 55 saya buat belah sini lah. So 15 minus 55, you get negative 40. And then y negative 40 over 16. So simplify, bahagi berapa 8 5 bahagi 8, 2. So you get your y equals to negative 5 over 2. Okay. So ni baru satu markah yang ketiga, markah yang terakhir. Dapatkan nilai x pula. So ambil daripada mana equation nombor 3 tadi sebab kita dah jadikan x sebagai subjek. So kita just substitute je value of y. Y kita adalah negative 5 over 2. Okay, so ni boleh cancel. 11 minus 5 equals to 6. So you get your answer. X equals to 6, y equals to negative 5 over 2. Okay, so markah dia method 2 markah. So dekat sini, dekat sini. Lepas tu your answer. Okay, ada soalan? 5 saat kalau dia tersadi. So kalau guna elimination pun boleh, tak ada masalah. So you need to equate one of the coefficient for variables. Okay. Cetera. Kita lagi soalan nombor 4. Kalau saya terlalu laju, inform. Okay, nombor 4. Soalan, dia suruh draw a graph. Okay, with loops and multiple edges based on information below. Okay, soalan suruh lukis graph. Dia tak mention pun graph tu directed or undirected. Jadi sebab dia tak mention, so dekat sini awak buat directed graph boleh, undirected graph pun boleh. So dua-dua diterima sebab dia tak mention. Tapi kalau dia mention, dia nak draw a directed graph. Jadi graph awak wajib ada arrow. Okay,
So gitu. So dekat sini kita ada V dengan E. So V ni adalah vertices, bucuk. E ni adalah edges. So kita punya sisi. So yang ini dia boleh jadi macam-macam bentuk. So depends awak lukis macam mana. Okay. So tips ni adalah lukis dulu vertex. Kita ada A, B, C, D, E. So awak letaklah vertex awak tu macam mana rupa sekalipun. For example, saya letak macam ni. Okay. Okay, so kita ada sini vertex A, vertex B, for example sini C, sini D, sini E. Ha, contoh saya letak macam ni lah vertex saya. Okay, label your vertices first. Okay, bila dah letak vertex tu senanglah kita nak buat dia punya edges. Okay, so position tak ada masalah. Ikut macam mana awak nak buat tak ada masalah. Okay, next. Kita label all the, kita buat semua edges yang ada. So edges yang pertama kita ada AE. Maka awak combine A, E. Okay, kejap eh. Saya nak buat molek sikit. D saya kat sini, E saya kat sini. Okay. A, B, C, D, E. Okay, next AE. So AE, so saya combine lah AE. Okay, so dah satu settle dah. AE settle. Okay, next AB. Perasan tak AB ni ada dua? AB, AB. So makna kata kita ada dua edges kena A and B. Jadi bila dua edges kena A dengan AB tu nama dia adalah multiple edges. Okay, so A dengan B ni ada dua. Jadi satu, dua. Segitu. So dah settle AB, AB. And then kita kena connect B dengan C. So B dengan C. So saya kena B dengan C. Okay, ini settle. And then CD. So CD settle. DD. DD ni maksudnya dari vertex D pergi ke vertex D juga. Jadi dia akan membentuk loop. Macam ni. So ni. Ni adalah DD. Okay. Dari D pergi ke D. Next DE. So daripada D pergi ke E. D pergi ke E. Last kali adalah EE. So EE maksudnya loop lah. Dari E pergi ke E. So dah siap. So ni lah graf kita. Settle. Okay, so markah dia adalah 3 markah. Okay, so 3 markah dekat mana? Kalau wujudnya multiple edges yang betul, ni satu. And then ada loop ni. Dua-dua loop ni ada. Another P1. And then kalau semua ni betul, cukuplah edges awak dengan vertices, wajib label vertices. Okay, so another P1. So 3 markah. Okay, ada soalan nak tanya? Okay, graf ni dia setiap orang dia ada rupa yang masing-masing lah, terpulang lah sebab apa kedudukan vertices kita berbeza. Janji semua edges ada. So kita akan semak satu, setiap edges tu ada. Anda kata soalan ni nak directed graph. Jadi awak kena letak arrow. So arrow awak tak boleh terbalik, kena follow dia. Contoh dekat sini AE, maksudnya daripada A ke E. So arrow mesti macam ni. Okay. So A ke B. So arrow awak daripada A ke B. Yang ni pun A ke B. So arrow awak daripada A ke B. Ni contoh kalau dia nak directed graph kan. And then BC. So BC daripada B ke C. So arrow menghala ke C. CD arrow menghala ke D. DD tak kisah. Okay. So macam ni boleh. Terbalik pun tak ada masalah. EE pun sama. So kalau loop ni tak ada arrow pun tak apa. Okay. So untuk loop tak perlu letak arrow pun tak apa. Sebab apa? Bila loop je kita ada keluar dan in and out. Okay. So EE, DE dah sekali. Yang ni kalau dia nak directed graph wajib letak arrow lah. So untuk soalan ni tak perlu arrow pun tak apa, nak letak pun boleh. Okay, settle. Kita pergi kepada soalan nombor 5. Adakah saya terlalu laju? Tak. Okay. So kita nak pergi kepada soalan nombor 5. Diagram 1 shows a quadrant. Okay, so dia bagi quadrant maksudnya kita tahu suku daripada circle. Okay,
satu per empat daripada circle. Sector OMN, so ini adalah sector, ini adalah quadrant. If the common center O, so they share the same center O. ONP is a straight line, so ini adalah straight line. And it's the midpoint of OP. So bila dia kata midpoint, midpoint of OP, maka kita terus buat tanda ni. Sebab apa? Any midpoint. Jadi daripada O ke N sama panjangnya daripada N ke P. Okay, so daripada gambar rajah ni, gambar rajah ni kita dah boleh tahu dah measurement untuk ON dengan NP berapa. Okay, sebabkan dia kata OQ is 21. So bila kuadran maksudnya suku bulatan, jadi OQ ni adalah jejari radius. So bila radius maksudnya OP juga adalah radius. Jadi OP mempunyai sama panjang dengan OQ which is 21. Maka kalau ON maksudnya bahagi 2 lah, 21 divided by 2, 10.5. So dekat sini 10.5, dekat sini juga adalah 10.5. Okay, so kita dapat ON 10.5, maksudnya kita tahu ON juga adalah 10.5 sebab dia adalah radius untuk sektor yang kecil. Okay. Dah settle dekat situ. Given that MOQ equals to 135. So MOQ tu kat mana? Dekat sini. Daripada M ke Q. Okay, daripada OM ke OQ. So MOQ lah. So dekat sini 135. Okay. So ni adalah 135. So kita tahu sini 90. So kita boleh tahu balance dekat sini. Okay, so this one is 45. Jadi untuk angle for sector OMN adalah 45. Untuk kuadran OPQ adalah 90 degree. Okay, so sector, soalan pertama dia nak perimeter of whole diagram. So perimeter ni ukur lilit bahagian luar sajalah. So dekat sini kita dah ada, kita dah ada OQ, so sector, kita dah ada OM. Jadi apa yang kita perlu cari adalah MN dengan PQ. So ni kita perlu cari. So yang warna kuning yang saya buat ni kita dah ada dah. OM kita dah ada. OM kita dah ada. NP pun kita dah ada. So bahagian luar yang kita tak ada lagi adalah MN dengan PQ. So apa nama MN dengan PQ tu? Apa nama ni? Okay, good. So yang ni pun adalah arc. Jadi apa yang kita nak cari sebenarnya length of arc. So formula untuk length of arc. So saya buat sebelah ni ya. So length of arc, saya buat short form. Okay. Okay, length of arc bahagi circumference sama dengan angle at center per 360. Okay, so kita nak cari length of arc. Jadi circumference ni kita boleh bawa belah sini lah. So LA, angle at center, angle at center over 360 times circumference. Circumference is 2 pi r. So ni adalah formula dia. So kita boleh cari length of arc untuk MA dengan PQ. Okay, sebab kita dah ada dah angle at center, dah ada radius, dah ada. So awak ada dua je unknown kat sini, angle dengan R. So radius ada, angle ada. So boleh cari. So kita boleh cari dulu LA untuk MN. Jadi untuk MN awak refer sudut yang kecil ni lah, 45. Jangan the whole thing sebab MN tu adalah arc for sector. Jadi kita angle sector sahaja. Sector sahaja 45. Okay, over 360 times 2 times pi, pi is 22 over 7. Guna pi yang diberi, kalau tak bagi awak boleh guna apa saja. Tapi bila dia bagi pi equals to 22 over 7, wajib guna yang itu. Radius, okay, radius untuk yang kecil lah 10.5 untuk sector. Tolong kira untuk saya dapat berapa ni? Berapa? 8.25. Okay, good. 8.25. So ni baru MN. So kita nak cari PQ pula. So LA for PQ sama juga. Okay,
Okay, sama juga. Formula yang sama tapi angle yang berbeza. So PQ ni refer kepada arc for quadrant. Jadi kita guna 90 lah. 90 degree over 360 times 2 pi R. So pi yang sama. Okay, R dia berapa? Radius for arc PQ berapa? 21. 21 betul. Sebab PQ tu adalah yang quadrant. So kita kena tengok radius for quadrant. Okay. So tolong kira untuk saya dapat berapa? 33. Okay. So 33. So kita tak settle lagi. Kita nak perimeter. Jadi kita kena show the addition. So kita kena tambah semua lah. So saya start daripada OM. So OM 10.5 plus MN tadi 8.25 plus NP 10.5 plus PQ 33 plus QO 21. So total up everything you will get 83.25. Betul kan? So final answer. Markah dia 4. Sekarang markah dia kena kot sikit. Kalau dulu biasanya nak markah 3-3. 3 untuk A, 3 untuk B. Sekarang 4. Jadi markah dia kat mana? Markah di bahagian tambah ni. Okay, markah di bahagian sini. K1 and 1. Okay, markah di bahagian tambah. Kalau dulu 3 markah, maka kita dapatlah dekat sini. Kita nampak benda alas ni, awak cari one of the length of arc. Saya dapat satu markah. Tapi markah kat sini dapat saja. Jadi benda yang wajar awak tunjuk adalah yang tambah-tambah. The addition of all the length of side. Okay. Boleh kan? So settle bahagian A, kita pergi bahagian B pula. Okay, bahagian B dia nak area of whole diagram. Okay, so area of whole diagram. So formula untuk area. Okay, so kita ada dekat sini area of sector. So quadrant itu juga adalah sector. So quadrant juga adalah sector. Jadi formula untuk area of sector. Okay, yang ni dah kan saya bergerak. Okay, saya ke atas sikit. Okay, saya buat kat sini B. Okay. Awak letak dekat ruang jawapan Letak dekat ruang jawapan dalam buku awak. So formula untuk area of sector yang ini. AS over AC equals to theta over 360. Nampak tak? Dia sebelah kanan sama je. Angle at center per 360. Yang membezakannya adalah ratio dia sebelah kiri. Macam tadi awak nak cari length of arc. So awak kena, length of arc tu adalah panjang. Jadi awak kena ratiokan dengan panjang juga. So that's why kita ratiokan dengan circumference. Sebab circumference tu adalah panjang ukur lilit satu bulatan penuh. Okay. So yang area pula, awak nak cari area of sector, jadi awak kena ratiokan dengan area juga. Jadi area apa? Area of circle. Okay. So dekat sini kita cari AS, area of sector. Jadi area of circle kita boleh bawa belah kanan. So AS sama dengan theta angle at center over 360 times area of circle. So area of circle formulanya adalah pi R squared. Kalau area R squared. Okay, duanya di bahagian power. Tapi kalau circumference, okay, adalah length. Jadi duanya adalah coefficient. Duanya di hadapan. Okay, so yang ini biasanya yang pelajar confuse lah. 2 pi R dengan pi R squared ni. So ingat kalau area, kuasa. Okay, kalau length, dua tu adalah coefficient di bahagian depan. Okay, so kita boleh carilah. Okay, so saya tambah terus. So kita nak cari area of the whole diagram. Mana kata kita nak kena cari area for OMN, area of center untuk OMN tambah dengan area untuk OPQ. Saya buat labeling macam ni je. Okay, so kita cari dulu OMN. Okay, so angle over 360 bila OMN. Sikit. So OMN ni kita refer kepada angle yang kecil ni lah 45. Okay, so 45 over 360 times pi
times R squared. So untuk yang kecil, R dia adalah 10.5 squared. Buat dalam kurungan. Tambah. Okay, and then ni pun dalam kurungan juga. So area untuk OPQ yang besar. So angle dia 90. Per 360 darab pi. Okay, yang besar radius dia adalah 21. So 21 squared. So masuk je calculator dapat jawapan. Berapa? Saya kira 389.81. Adakah betul? Betul. So, jawapan akhir. So, maka dia samalah dekat sini. K1. K1 and 1. Okay. So, ni masa iPad nak salin. Okay, yang warna hijau ni jawapan untuk A. Yang warna orange ni jawapan untuk B. Saya buat kat sebelah sebab saya ada gambar rajah tadi. Ambil saling kok ada soalan nak tanya, bagi tahu. Ini soalan-soalan biasa tau. Awak belajar ni lama dah ni. Daripada lower form. So dia apply dekat sini. Okay, kita pergi kepada soalan seterusnya. Nombor 6. Dah saya bergerak. So question number 6. Okay, dia dah masuk statistik dekat sini. Okay, dia ada a set consists of 8, 3, 6, x plus 1 and 7. Okay, x plus 1 ni adalah satu nombor lah, which is kita tak tahu sebab tak tahu nilai x berapa. Given that the value of mean for the set is 5.6. So dia bagi mean dia adalah 5.6. Okay, so saya listkan dulu nombor dia 8. Dan kita ada 3, kita ada 6, kita ada x tambah 1 dan kita ada 7. Okay, so ni sequence lah kita punya set of numbers and then dia bagi mean. Mean adalah 5.6. Okay, mean simbol saya guna as bar lah, 5.6 sama dengan 5.6. Okay, so ni info. Okay, so sekarang dia bagi tentang mean. Okay, dia bagi tentang mean, jadi kita boleh keluarkan formula mean. So formula mean apa dia? Apa dia formula mean? Tak ingat dah. Sum of X over N. Okay, jumlah data bahagi dengan bilangan data. Okay, sebab dekat sini kita ada ungroup data. Data kita seketul-seketul, jadi tak ada F lah. Okay, so dia bilangan jumlah data bahagi dengan bilangan data. So jumlah ni maksudnya awak total up semua. Okay, so saya masukkan formula dahulu. Masuk formula tak ada markah pun. Okay, cuma saya just tulis so that kita tahu apa benda tu. So jumlah data maksudnya awak total up semua. 8 tambah 3 tambah 6 tambah X tambah 1 tambah 7. So tambah semua 8 tambah 3 tambah 6 tambah X tambah 1 tambah 7. Per dengan bilangan data. Bilangan data awak kira lah satu. So kita ada satu data, dua, tiga, empat, lima. So ada lima. Nah, ingat ya, X tambah satu adalah satu data. So bahagi lima sama dengan copy paste. So bila awak substitute into the mean formula, so awak tengok ada satu je unknown X. Satu unknown, satu equation. So boleh settle lah. Okay. So kira dulu nombor yang ada. 8 tambah 3 tambah 6 tambah 1 tambah 7. Berapa? Okay. So ke atas tu 25 tambah X. X tak perlu nak tambah lah sebab dia unknown. Okay, so per 5. 5 ni bahagi kan. So saya bawa terus sebelah sini jadi darab. So jadi 5.6 darab 5. Berapa?
28. Okay, 5 ni saya buat terus, buat jadi darab. So sekarang nampak tak senang je kan? Dapatlah kita punya X. So 25 buat sini jadi tolak. So 28 tolak 25 dapat 3. So dapat terus jawapan. So jawab soalan nombor 8. Begitu. So markah dia satu je kat sini. Kena kut sikit. So kat sini je jawapan akhir. Bermakna dekat bawah tu 3 markah. So untuk B saya buat dekat sebelah sini. Okay, so kita nak tengok soalan B. Dia kata if each data is divided by 2, maksudnya setiap data dibahagikan dengan 2. Okay, and subtracted by 1. Subtracted by 1. Find the new value of mean. So dia nak new value of variance. So new variance dengan standard deviation. So dia nak new variance dengan standard deviation. Okay, ada banyak cara untuk boleh buat. Awak boleh buat ikut dia. Contoh macam dia kata each data is divided by 2 and then subtracted by 1. Jadi awak cari data yang baru lah. Data yang baru. Semua tu bahagi 2 tambah, lepas tu tolak 1. Contoh. Saya tak buat cara ni, saya buat cara lain. Okay, contoh ya. Data kita ada 8. So kita ada 8, 3, 6. Kita dah tahu dah nilai X kita 3. Jadi X tambah 1, 3 tambah 1 lah jadi 4. So ini data kita. Jadi awak boleh cari setiap data yang baru dengan menggunakan ini. Setiap data bahagi 2 tolak 1. So 8 bahagi 2, 4 tolak 1 jadi 3. Okay, lepas tu 3 bahagi 2 tolak 1. So 3 per 2 tolak 1 jadi 1 per 2. Lepas tu 6 bahagi 2, 3. 3 tolak 1, 2. Lepas tu 4 bahagi 2, 2. 2 tolak 1, 1. And then 7 bahagi 2. Lepas tu tolak dengan 1. So ada 5 per 2. Okay. So ini awak punya new data. Okay. So based on new data ni awak boleh cari terus variance dengan standard deviation. Tapi awak perlu cari mean yang baru. Okay, tak boleh guna mean yang ini sebab mean yang ini untuk data yang lama. So awak kena cari new mean, okay, mean baru. And then boleh cari variance baru and then standard deviation. Okay, ni salah satu cara. Okay, cara yang saya pakai adalah saya tak cari data yang baru sebab saya tak suka tengok involving fraction dekat situ. So apa yang saya buat? Okay, so ni one of the way lah ya, sebab apa kita boleh nak cari data yang baru sebab dia mudah. Dia mudah, dia ada 5 data je. So sangat mudah kalau cari data yang baru and then cari mean baru. Lepas tu boleh cari standard deviation dan variance. Tapi kalau tak nak cari new data, tak nak cari new data. So satu lagi cara, kita tak nak cari new data. Okay, so kita nak guna data yang ini sahaja. So guna data yang asal sahaja, jadi kita dah ada mean. Kita dah ada mean, tak perlu nak kira lagi dah. Kita dah ada mean. So, kita boleh terus cari kita punya variance dengan standard deviation. So, saya boleh terus cari saya punya variance dahulu. Okay. So, variance ni mengikut data yang lama. So, ni adalah variance yang lama. Belum lagi dapat variance yang baru. Okay. So, variance yang lama. Kita ada formula. Saya letak formula kat atas ni ya. Sum of x squared over n minus mean squared. So ni formula dia lah. Sebab kita tak ada frekuensi, tak ada f. So tak adalah simbol f kat sini. So jumlah x squared maksudnya 8 squared tambah 3 squared, 6 squared plus 4 squared plus 7 squared. So ni adalah sum of x squared over n. N masih samalah. Kita ada bilangan data kita 5. Tolak dengan mean 5.6. Tolong kira untuk saya berapa variance. Dah kira dah. Tiga point empat empat.
Dapat tak 3.44? Dapat. Eh? So kalau dia tak dapat tu, takut salah guna kalkulator. So awak kira dulu yang atas, and then awak bahagi 5, and then baru tolak dengan 5.6 square. Okay, so settle. Okay, lepas tu kita boleh cari variance pula, variance, standard deviation pula. So just take the square root of 3.44. Okay, dapat 1.8547. Okay, so apa yang awak dapat ni, variance dengan standard deviation ni adalah data yang lama. So kita nak cari the new variance and new standard deviation. So macam mana nak cari the new one? Okay, so dekat sini perubahan yang berlaku adalah bahagi 2. Kat sini dia berlaku bahagi 2 dan tolak 1. Untuk tolak 1 ni awak boleh abaikan. Sebab apa? Bila nak cari new variance dengan new standard deviation, tolak tambah dia tak akan mengubah kita punya variance dengan standard deviation. Dia tak akan ubah. Yang berubah bila ada darab dengan bahagi saja. Okay. So saya letak nota sikit kat sini. Okay. So untuk variance, standard deviation, lepas tu awak punya range dengan interquartile range. Measure of dispersion lah. So untuk measure of your measure of dispersion, so berubah bila ada darab, okay, multiply and division. Bila ada dua perkara ni je, so dia akan berubah. Bila ada tolak tambah, dia tak akan berubah. Okay. Beza dengan awak punya measure of central tendency, mean, mode, median. So mean, mode, median, semua benda dia berubah. Ada tambah, tolak, darab, bahagi, semua akan mengubah mean, mode dengan median. Tapi untuk variance, standard deviation, ratio dengan IQR akan berubah bila ada multiplication dengan division sahaja. Jadi dekat sini, awak ada division, so dia akan berubah. Dia ada tolak 1, so tak ada masalah dengan tolak 1. Contohlah soalan ni, dia hanya ada subtract saja. Dia hanya ada subtraction saja. Jadi new mean dengan new variance dengan new standard deviation awak masih sama. So ini adalah jawapan akhir. Okay, contoh kalau dia ada subtraction saja, so ini adalah jawapan akhir. Sebab new variance dengan new standard deviation tidak berubah sebab dia hanya ada subtraction. Tapi kat sekarang ni awak ada, okay, awak ada division. So bila ada division, kita kena kira. So macam nak kira? So division by 2. 2 ni maksudnya awak punya K. Awak punya K. Okay. So bila kita nak cari kita punya new variance. So saya buat kat bawah ni. So new variance. Okay. Division maksudnya new variance pun kena divide lah. Divide by apa? Bila variance, divide by K squared. K squared. Variance mesti K squared. Kalau dia darab by 2, maksudnya darab dengan 2 kuasa 2. Kalau bahagi 2, so bahagi dengan 2 kuasa 2. So masukkan K awak. K awak adalah 2 sebab dia bahagi 2. So dapatlah jawapan. Dapat kat sini 0.86. So this one is your new variance. K tu adalah nilai yang kita bahagikan. Okay, sebab dia kata divided by 2, maksudnya K awak 2 lah. Kalau divided by 3, K awak 3 lah. Cuma dia ada kuasa 2 sebab the variance dari kuasa 2. Tapi kalau standard deviation, tak ada. So awak hanya bahagikan dengan K sahaja. Okay, bahagi dengan K sahaja. So K awak adalah 2, K yang sama. Okay, so bahagi 2. So dapat kat sini 0.9274. So dekat sini. Itulah jawapan akhir. So ni standard deviation yang baru, yang atas ni adalah variance yang baru. Okay, kalau dia kata multiply by 3. So darab lah. Contoh soalan ni multiply by 3. Jadi awak punya new variance. Contoh eh. Saya dah buka sini sikit. So 3.44, kalau dia kata semua data didarabkan dengan 3 contoh, maka awak punya variance pun kena darab dengan
3 juga, tapi 3 kuasa 2. Ha, ingat kena darab dengan K squared. Ha, so dapatlah yang baru. Standard deviation pun sama. Ha, data awak didarabkan dengan 3 kan tadi. Jadi awak punya standard deviation pun kena darab dengan 3. So dapatlah data yang baru. So ni darab K squared, ni darab dengan K. Yang ni bahagi sebab soalan kata data semua dibahagikan. Okay, kalau tambah tolak dia tak ada efek. Tak perlu nak tambah, tak perlu nak tolak. So variance dengan standard deviation masih tidak berubah. Okay, kalau guna kaedah yang pertama tadi pun awak akan dapat jawapan yang sama. Okay, ada soalan ke nak tanya? So pemarkahan dia, okay, pertama sekali yang ini awak cari yang original. Okay, masuk dalam formula variance ni. Masuk dalam formula tak, kalau jawapan awak ni salah pun awak still boleh dapat markah dekat kaedah kat sini. Syaratnya value dekat sini awak kena masuk betul lah. Setiap x squared ni dengan b ni kena masuk betul. So dapat dah markah satu kat sini. Lepas tu final answer untuk new variance dengan new standard deviation. Okay. So boleh salin. Lima soalan. Ada soalan nak tanya boleh tanya. Kalau guna kaedah pertama tadi pun masih dapat jawapan yang sama. Kalau guna kaedah pertama, awak dah ada set yang baru. So apa yang awak cari variance dengan standard deviation adalah yang baru. So tak perlu nak cari dua kali. Okay, tak perlu nak guna step yang bawah ni, tak perlu sebab yang first method tadi awak dah guna data yang baru. So apa yang awak dapat dekat sini nanti adalah variance dengan standard deviation yang baru. Okay, so boleh saya proceed? Boleh ya Nana? Boleh. Kita pergi soalan nombor 7. Okay, nombor 7 ni dia kritikal sikit sebab soalan dia memeningkan kepala. Okay, so dekat sini dia kata at a birthday party, the probability of Yang Zi and Xiaoping eat the cake are 4 over 9 and 3 over 7 respectively. Maksudnya probability untuk Yang Zi makan kek adalah 4/9, Xiaoping adalah 3/7. Okay, calculate the probability Yang Zi or, so dia mention kat sini Yang Zi or Xiaoping eat the cake. So bila kata or tu simbolnya adalah, okay, saya label Y untuk Yang Zi, X untuk Xiaoping lah ya. So kita nak cari Y or. Or tu kita boleh gantikan dengan union. Okay, simbol union. Kalau N adalah intersection. So kita nak cari ni P, Y, union X. Okay, so kita ada formula. Formula yang original. Okay, kita nak cari probability of Y union X. Okay, probability of Y plus probability of X minus probability of Y intersect X. So ni adalah original formula. Okay, so probability untuk semua, untuk Y tambah X, lepas tu tolak dengan intersection. Okay, so sekarang kita kena cari one by one lah. Okay, so apa yang kita ada dekat sini adalah PY dengan PX. So PY dengan PX yang original adalah 4 over 9, 3 over 7. Okay, so dekat sini awak boleh guna yang ni. So kita dah ada PY which is 4 over 9. Okay, plus kita dah ada PX which is 3 over 7. So apa yang kita perlu cari adalah yang ini. Okay, nampak secara mata kasar kita tak ada pun intersection antara Yang Zi dengan Xiaoping. Sebab apa? Sebab mereka makan kek, dia tak ada depends on each other. Tapi dia makan kek yang sama tau. So awak boleh imagine macam ni. Dia masih ada intersection. Sebab apa?
probability yang Z dengan Zopan tu independent. Independent maksudnya tidak bergantung antara satu sama lain. So bila tidak bergantung antara satu sama lain, okay, tidak bergantung antara satu sama lain, maka kita boleh guna formula. Ingat tak benda alah ni? Okay, so bila keadaannya adalah independent. Okay, X dengan Y itu independent. Jadi kita boleh cakap PY intercept X sama dengan PY darab PX. Sebab probability yang Z nak makan kek dengan Zopin tidak bergantung antara satu sama lain. Ikut suka dia pun lah. Okay, so ikut suka dia pun lah. So dia independent. Jadi bila independent, nak cari intersection dia, kita just darabkan je. Jadi kita ada PY, PY kita 4/9, darab dengan X kita 3/7. So dekat sini awak boleh kira dululah. Ni boleh permudahkan, ni 1, yang ni 3. So ada 4/21. So boleh tolak dekat sini 4/21. Tolong kira untuk saya. Berapa dapat kat sini? Dapat berapa? Rp43/63. Okey. So dapat terus jawapan. Okey. Maka ada 4 kat situ. Kenapa dia letak 4? Sebab ada kaedah yang lebih susah. Okey. Lebih susah. So dekat sini. Kalau dah senang macam ni. So dekat sini je awak buat dah 3 markah. Lepas tu jawapan akhir. Okay, ini adalah salah satu cara yang mudah lah. Okay, dekat awak ada kertas jawapan kan? So, awak boleh tengok jawapan belakang tu adalah salah satu lagi cara yang tapi dia agak susah. So, saya ajar yang ni cara yang mudah. Cuma awak kena ingat lah formula ni. Okay, so ni formula original. Okay, so bila keadaannya independent, masih wujudnya intersection. Yang ini masih ada. Tapi kalau mutually exclusive, mutually exclusive, so formula ni intersection jadi kosong. Sebab apa? Keadaan mutually exclusive. Okay, keadaan mutually exclusive. Bila mana kita punya intersection, okay. Intersection, saya guna Y jugalah. Okay, Y intersection X, 0. Tak ada intersection. Keadaan gambar rajah dia jadi macam ni. Ni maksudnya mustahil berlakunya dua event ni serentak. Mustahil berlakunya dua event serentak. Contoh, Y ni, orang Y ni dia baling dadu. Orang X baling shilling. So mustahil lah dia pun akan dapat kebarangkalian yang sama sebab benda yang mereka baling tu adalah yang berbeza. So benda yang mustahil dapat serentak contohnya. So ni mutually exclusive tapi keadaan kita adalah independent. Dia boleh berlaku serentak. Maksudnya yang Z dengan Zopin dia masih boleh makan kek sebab kek yang sama kan. Dia boleh berlaku serentak, serentak makan kek tapi they are independent. So probability yang Z lah, Zopin lah. So independent maksudnya masih wujud intersection. Kalau mutually exclusive, intersection terus kosong. Okay, yang ni terus kosong. Nampak ke beza? Boleh ke anak-anak? Boleh. Boleh. So gitu. So dekat sini, awak kena show lah yang ini eh. Awak kena show yang ini. So boleh buat dekat tepi. Contoh saya letak dekat tepi ni. So ini kita kena show sebab markah dia 4. Jadi kita kena show macam mana kita dapat 4/21 ni. So kat sini awak buat dekat bahagian tepi. Okay. So buat ni dekat bahagian tepi. So gitu. So dekat sini dia ada pemarkahan. Dekat sini ada pemarkahan. Okay, so ini jalan kiri dia untuk 4 markah. Okay, ada soalan nak tanya? Formula yang panjang ni saya tak pasti dia bagi ke tak.
Cuma kalau awak tak hafal, sebenarnya awak boleh create sendiri. Saya bagi tahu ya macam mana wujudnya formula ni. Mana wujudnya formula tu? Okay, saya lukis kat sini. Kita ada, okay, contoh ini adalah set A, set B. Okay, kita nak cari kat sini, nampak ni union. Maksudnya kita nak cari PA union B. So saya nak cari yang berlorik ni. Saya nak cari PA union B. Saya nak cari yang berlorik. Okay, jadi apa yang kita boleh buat? Kita boleh buat, kita tambah, saya buat highlight. Kita tambah PA. Okay, PA ni maksudnya satu bulatan A ni lah. So, kita tambah PA. So, saya buat PA. Kita tambah dengan PB. So, saya tambah dengan PB. Yang B maksudnya satu bulatan B. Saya buat highlight kali B. Satu bulatan B. So, saya tambah dengan PB. Okay, sepatutnya macam ni lah. PA tambah PB je lah. Tapi kenapa kena tolak intersection? Sebab apa? Sebab awak kira intersection ni dua kali. Perasan tak? Tadi awak dah kira dekat A, lepas awak kira lagi dekat B. So awak dah kira dua kali. Jadi that's why awak kena tolak satu dekat sini. That's why kita kena tolak intersection tu sekali. Sebab apa tadi dekat PA tambah PB ni awak dah kira dua kali. Dah kira dua kali dekat sini. Jadi sebab kita dah kira redundant, jadi kita kena tolak satu intersection. Kebarangkalian A intersect B. So dapatlah formula yang ini. So sebenarnya benda ni tak perlu nak hafal. Awak kena faham macam mana dapat. Okay, ada soalan? Boleh eh? Begitu. Okay, so nak pergi soalan nombor 8. Okay, saya bagi awak rest 10 saat. Ada lagi 3 soalan. Kita nak pergi soalan nombor 8. Okay, soalan nombor 8 ni pun soalan yang biasa juga. Awak jumpa daripada zaman-zaman menengah rendah dulu. Okay, soalan nombor 8. So dia bagi bentuk, dia bagi composite solid, cone dengan silinder. So atas ni cone, bawah ni silinder. Okay, dia bagi kat sini diameter is 14. So ni penting lah, diameter is 14. So ambil pensel terus lukis kat sini diameter 14. So maksudnya kalau sini 14, atas ni pun 14. Sini juga adalah 14 diameter dia. Okay, given that the height of the cone equal to height of cylinder. So ni dia sangat mudah lah, dia bagi height of cone sama dengan height of cylinder. Sekarang ni dia bagi kat sini daripada atas sampai bawah ni 21. Jadi dia kata height of cone kat sini lah. Saya buatkan hijau. So ni height of cone. Okay. Lepas tu height of cylinder kat sini. Ni sama. Sama panjang dia. Jadi maknanya kata 21 ni bahagilah 2. So maksudnya height of cone 10.5, height of cylinder juga adalah 10.5. So height dia 10.5, cylinder 10.5. So sangat mudah dah. Soalan nak volume of composite solid. Maksudnya volume kedua-duanya. Jadi saya buat dekat sini ya. Kosong sikit. So terus tulis volume. Okay. So volume untuk dua-dua terus. Kalau awak nak letak dulu volume cone tambah volume silinder, boleh, tak ada masalah. Okay, tapi tak ada markah lagi lah. Lepas tu tulis formula dulu. Cone, formula dia adalah 1 over 3 times pi r squared h. Ni cone tambah volume silinder pi r squared h. Okay. So dekat sini sebenarnya awak boleh gabung. Sebab apa? Radius sama, height pun sama. Kalau radius, kalau height dia berbeza, tak boleh gabung ini. Kita tak boleh gabung kalau height dia berbeza. Tapi height dia sama, 10.5. Jadi dekat sini awak boleh gabung sebenarnya 1/3 tambah 1 kat sini. So 4/3 pi r squared. Sebab apa? Height dia adalah height yang sama, 10.5. Kalau height yang berbeza, tak boleh gabung. Okay, so dekat sini just
letak je pi kita 22/7, radius adalah radius yang sama, 14 tu adalah diameter, so bahagi 22, right? Jarak dengan height, height 10.5. Masuk dalam kalkulator dapat terus jawapan 21.5. So ingat ya, height ni, height dia sama. Height dia sama sebab tu saya boleh gabung jadi macam ni. 1/3, depan ni 1, depan ni 1. So 1/3 tambah 1 jadi 4/3 supaya R squared H. Tapi kalau tak sama, tak boleh gabung. Jadi awak kena masuk 1, 1, 1. Okay kan? So ni kaedah pertama. Kalau awak tak nak gabung, tak ada masalah. Tak nak gabung, tak ada masalah. So volume sama dengan 1/3 pi r squared h tambah dengan pi r squared h. So just substitute je semua. Pi sama dengan 22/7. Radius adalah 14/27. Darab dengan height 10.5. Ini baru untuk kod, untuk silinder. Tambah pula untuk silinder 22/7 dan radius 7. Squared darab height. So dapat jawapan yang sama. So boleh guna kaedah mana-mana satu. Okay, ada soalan ke? Boleh? Okay kan? So boleh guna salah satu kaedah lah. Nak gabung boleh, tak nak gabung pun boleh. Cuma saya nak kena remind kat awak, awak boleh gabung kalau height ni adalah height yang sama. Okay, kebetulan height cone dengan silinder sama. Kalau tak sama, tak boleh gabung. Okay, buat macam sebelah. Okay, 5 second. Okay, ni salah satu sahaja. Jangan buat sampai dua-dua. Okay, kat sini jangan hilang semua markah. Kat sini awak cari cone 1. Awak cari silinder 1. Lepas awak tambah kedua-duanya, satu lagi markah. Lepas tu jawapan. Satu line ni, awak dapat 3. Okay. Kalau awak tak yakin awak nak cari satu, awak cari cone dulu boleh. Lepas awak cari silinder dulu boleh. Lepas awak tambah. Cuma nasihat saya, awak buat terus macam ni. Sebab apa? Bila awak cari satu-satu, kebarangkalian awak nak cari nilai ni akan salah. Bila awak masuk kat sini, kebarangkalian awak salah adalah jawapan akhir saja. Okay, awak salah tekan kalkulator. Okay, tapi kat sini mustahil salah sebab awak masuk nilai radius, nilai height, mesti betul sebab ada pada gambar rajah. So masukkan nilai dalam formula tu yang penting. Masukkan nilai yang betul tu. Dekat situ markah dia. Dia bukan tengok apa tu jawapan, volume cone berapa, silinder berapa, tak. Cara awak masuk dalam formula ni. Okay, masuk nilai dalam formula betul pun dah dapat markah. So that's why dekat sini dua ni penting. Sebab tu saya buat sekaligus, sebab apa? Saya takut saya salah kira. So nanti saya tak dapat markah yang ketiga. Kalau kita salah kira, maksudnya kita tambah benda yang salah. Jadi markah ketiga tak dapat, markah keempat pun tak dapat. So begitu. Okay. Tapi kalau takut nak awaknya panjang, nak cari satu-satu boleh, tapi pastikan kira tu betul. Okay, so that markah ketiga tak hilang. Okay, kita pergi nombor 9. Nah, boleh ke tu? Yeah. So 9, ni straight line. Okay. So dekat sini soalan pertama nak cari nilai K. Okay. Dia bagi tahu kat sini two parallel line. Okay. So bila kata parallel, apa yang sama? Bila kata parallel je, apa yang sama? Gradient. Good. Gradient. Maksudnya M untuk AB sama dengan M untuk CD. Okay, so gradient dia sama. So the first question asks to you to find K. So K tu berada dekat sini. Gambar rajah ni kecil pula ya. So K tu berada dekat sini. K tu berada di point B. Okay, so kalau kita tengok dekat sini,
Kalau kita nak guna gradient untuk CD, okay, gradient untuk CD, kita tak tahu titik D. Kita hanya ada titik C je. So nak cari gradient awak perlu at least ada dua titik. Jadi tak boleh nak guna CD. Jadi kita hanya perlu guna AB sahaja. So kalau awak perasan dekat AB ni sebenarnya awak ada tiga titik yang awak tahu koordinat dia. So titik pertama dekat sini. Dekat empat ni. Empat ni maksudnya kita punya y intercept lah. Dekat A ni. So empat ni kita punya y intercept sebab dia passes through y axis. Jadi koordinat dia 0, 4. Lepas tu kita ada x intercept dekat sini. Kita ada x intercept dekat sini which is 2. So koordinat dia dekat sini adalah 2, 0. So dalam satu line ni awak ada 1, 2, 3 koordinat. Jadi bila share satu line yang sama, confirm lah gradient dia sama. Jadi kita boleh buat cari dulu gradient menggunakan y intercept dengan x intercept. So kita boleh cari gradient untuk AB adalah boleh guna yang ini, negative y intercept over x intercept. Boleh guna formula ni ataupun nak guna y2 minus y1 over x2 minus x1 pun boleh, tak ada masalah. Saya guna ni sebab saya ada y dengan x. So y intercept saya 4, x intercept saya 2. Masuk je. So permudahkan dekat sini, so dapatlah negatif 2. So kita tahu gradient untuk line AB ni adalah negatif 2. Jadi kita nak cari K. K tu berada di B. So kita guna satu lagi kaedah mencari gradient. Tapi kita samakan dengan negatif 2. Jadi saya nak pairkan A dengan B lah. So saya nak menggunakan titik ni dengan titik ni. Okay. So gradient untuk AB sepatutnya sama dengan negatif 2. Sepanjang-panjang line AB tu gradient dia semua sama. Awak ambil lah mana-mana pasangan dua titik, gradient dia tetap negatif 2. Jadi saya nak menggunakan sekarang ni titik A dengan B. Okay. A saya adalah 0, 4. Okay. B saya adalah 3K. Jadi yang ini saya nak guna formula yang inilah. Sebab apa? Sebab kita tak ada x intercept kalau guna B. Okay, saya tak boleh nak guna formula ini. Kita guna formula yang ini. So y2 tolak y1. So saya ambil k tolak 4. So kalau ke atas tadi saya bermula dengan k, dekat bawah saya kena bermula dengan dia punya x. So 3 tolak 0. Sama dengan negatif 2. So dekat sini K tolak 4, so 3 tolak 0, 3 bawa sini jadi darab 3. So dapatlah negatif 6. So K saya negatif 6 tambah 4. So dapat negatif 2. So dapatlah K. K ada soalan nak tanya untuk K? Tak ada cikgu. Okay, so dekat sini 2 markah. Okay, markah dekat sini dengan dekat sini. Next kita nak cari B. Find the equation of straight line CD. So CD, dia nak equation. So bila kata equation, makna kata awak kena cari yang ini. So Y equals to MX plus C. So kita nak cari yang ini eh. So apa kita perlukan adalah M dengan C. M tak perlu cari sebab apa, kita dah ada M dah. Tadi kita kata MAB sama dengan MCD. So MAB tadi negatif 2. Jadi MCD juga adalah negatif 2. So yang perlu kita cari adalah C. Okay. C sahaja. Y intercept. Okay. So untuk B. Okay. Untuk B kita dah ada dah. M untuk CD adalah negatif 2. So apa yang kita perlu cari adalah C sahaja. So kita gantikan dulu M. Okay. M kita negatif 2. So sekarang kita nak cari C, so kita perlukan Y dengan X. Okay, Y dengan X ni any point on CD. So apa yang kita ada point on CD ni adalah point C. Tak boleh guna AB sebab kita nak cari equation of CD. Jadi kita perlu tengok point yang ada di atas line CD. So kita ada point C 4, 6. So kita ada C kita adalah 4, 6. Jadi kita boleh masukkan Y kita 6. X koordinat kita adalah 4. So bila awak masuk kat sini dapatlah C. Okay, so 6 yang ni negatif 2 dan 4 negatif 8. So negatif 8 bawa belah sini jadi tambah
14. So C kita sama dengan 14. Jadi masukkan semula gradient dan y intercept sahaja. Y dengan x tu biar dalam general form. Okay. So dapatlah jawapan. So markah kat sini lagi dua. Markah sini satu. Awak cari y intercept and then tulis equation. Okay. Gitu. Okay, last kali. Y-intercept of straight line CD. Okay. So ni jadi mudah lah sebab apa? Sebab B tadi dah dapat jawapan. Okay. B kita adalah equation untuk CD. Jadi dia nak Y-intercept untuk CD. Guna je lah equation ni. Kita tahu bila Y-intercept. Okay. Bila Y-intercept saja. Okay. Awak nak cari Y-intercept. Apa yang kosong? Y-intercept apa yang kosong? Koordinat mana kosong? Koordinat X ke koordinat Y? X. Betul. X yang kosong. Kalau awak nak X-intercept, Y yang kosong. Jadi dia nak Y-intercept untuk CD. Ambil equation CD, gantikan X dengan kosong. So bila awak ganti X kosong, habis dah yang ini. Okay. So yang ini dah habis. So tinggallah Y sama dengan 14. Okay, awak masuk X sama kosong. Kosong dan negatif 2, kosong. So Y sama dengan 14. Kalau nak X intercept, masukkan Y kosong. So gitu. So ni adalah markah. Okay, so ni untuk A, jawapan A, B dan C. 5 markah. Okay, saya nak tanya awak ada apa-apa ke sekarang? Ke awak tengah rehat sekarang? Rehat. Rehat. Okay, saya nak tanya awak nak saya habiskan soalan nombor 10 ataupun awak nak buat sendiri nanti submit? Macam mana? Kalau apa dia? Habiskan. Habiskan. Kita habiskan ya. Okay, so kita nak habiskan soalan nombor 10. Okay, tinggal satu je soalan lagi. Secara pantas. Okay, so dekat sini kita baca secara pantas. Dia bagi diagram 4 shows a speed time graph untuk A dan B. Okay, lepas tu dia kata PQRS adalah untuk particle A. So saya label A kat sini dah. A dekat sini. Okay, lepas tu dia kata yang PV ni untuk B. So saya label dekat PV ni B. Okay, both particles start at the same point along the same route. Okay. Soalan pertama, state the uniform speed. Bila kata state, tak perlu panjang-panjang, bagi terus jawapan. Uniform speed sebab kat sini graph speed time. So bila kata uniform speed, awak tengok yang yang straight line, maksudnya yang horizontal line. Bila kata uniform speed untuk graph speed time, so tengok yang horizontal line. Okay, ni untuk graph speed time eh. Tengok sebab ni pun dah graph speed time, so sangat mudah lah tengok horizontal line. So dia kata untuk A, so tengok graph A je. So yang horizontal adalah sini. Jadi dia nak uniform speed. Jadi awak tak boleh bagi QS. Awak kena bagi speed dia. Speed dia adalah 20. Jadi untuk A, jawapan kita adalah 20. Jangan bagi QRS pula. Jangan bagi nama line pula. Dia nak uniform speed. So awak kena bagi speed dia. Kalau dia nak time, awak kena bagi time dia lah. Macam itu. Okay. So satu markah. Okay. B pula, calculate the rate of change. So rate of change of speed. Erti kata lain adalah acceleration. Nama lain untuk rate of change of speed adalah acceleration. Change of speed. Okay, nama lain dia adalah acceleration ataupun decelerate. Okay. So dekat sini, jangan risau, dia sebenarnya mudah. Okay, dia nak untuk siapa? Particle A for the first 6 seconds. So tengok particle A je. So particle A yang ini, graph yang ini. Okay, particle A ni. So dia nak for the first 6 seconds. So 6 seconds daripada sini sampai sini je. Sampai sini je awak kena tengok. Sebab kat sini 6 seconds. Sampai sini saja. So bila kata nak rate of change of speed,
untuk speed time graph, ini awak cari gradient. Cari gradient. Okay, cari gradient. So untuk graph speed time, rate of change of speed adalah gradient. Jadi kita cari je gradient, masuk dalam formula gradient. Formula gradient awak ada y2 minus y1 over x2 minus x1. Jadi line yang saya colorkan tadi, yang ini tadi, kita kena cari dia punya koordinat. So koordinat yang mana? Gunalah hujung dan hujung. Okay, P ni adalah origin, so P ni adalah 0, 0. Q adalah 6, 20. X dia 6, Y dia 20. Awak cari je koordinat dia. Sebab kita nak cari gradient untuk PQ ni je. For the first 6 seconds. So maksudnya nak cari gradient untuk PQ. Jadi koordinat P 0, 0, koordinat Q 6, 20. Jadi masuk je dalam formula ni. Okay, 20 tolak 0, 6 tolak 0. Y tolak Y. X tolak X. So dapatlah kat sini 20/6, permudahkan dapat 3.3. So biasa speed kita letak dalam decimal lah, at least 2 decimal places and 4 significant figures. Okay, so kat sini 2 markah. Masuk dalam formula 1 and then jawapan. Okay, pastikan dekat sini at least 2 decimal places, kurang-kurangnya 2 titik perpuluhan dan 4 significant figures. So kalau jawab 3.33 je tak boleh terima sebab tak cukup 4 significant figures. Okay, cukup 2 decimal places tapi tak cukup 4 significant figures. Okay, so two tips dia. Untuk graph speed time, untuk graph speed time graph, awak nak cari acceleration, which is rate change of speed, cari gradient. Okay, cari gradient. Awak nak cari distance. Okay, awak nak cari distance, cari area. So two tips there. So acceleration sama dengan gradient, distance sama dengan area. Ini untuk speed time graph. Kalau ada distance time graph, benda yang berbeza. Okay, last kali, see. Okay, so at T seconds, the difference between distance traveled by A and B is 30. So, dia kata kat sini, pada saat yang keti, saya akan T sini ya, yang hujung sekali ni, perbezaan. Okay, di antara distance traveled by A dengan B adalah 30. Find the value of T. Okay, dia kata perbezaan antara distance A dengan B. Jadi, first step, cari dulu distance A berapa, distance B berapa. Sampai T second. Saya baru cakap tadi, kalau speed time, distance awak nak cari adalah area. Okay, area under the graph. So, dekat sini, padam. So dekat sini, okay. So kita cari satu-satu. T itu sampai sini eh. Okay, jadi kita cari dulu distance untuk B. Okay, distance untuk B. So B itu adalah garisan yang ini. Okay, distance tu, B tu adalah garisan yang ini. Jadi kita nak cari distance sama dengan area under the graph. So awak tengoklah yang colour kuning ni, area under the graph dia adalah yang ini. Sampai T saja. So lebih daripada T tak payah. So ni area under the graph. So kalau kita tengok, dia membentuk segitiga. Jadi sebenarnya nak cari distance dia, awak cari je area of triangle. Okay, so cari je area of triangle. Jadi dekat sini, kita cari dulu distance. Okay, distance of B. Distance B. So, sama dengan area of triangle. So, formula area of triangle, half darab base darab height. So, base dia berapa? Base dia daripada 0 sampai T. Maksudnya, T tolak 0, T lah. Kita tak tahu. So, biar dalam bentuk T. Height dia tinggi ni. So tinggi ni adalah 20. Okay. Base dia sini sampai sini T. So darab dengan 20. So kita permudahkan. Ni boleh cancel out.
So satu darab T darab 10 sama dengan 10 T. So distance tu untuk B adalah 10 T. Sekarang cari pula distance untuk A. Okay, distance untuk A. So saya padam yang kali kuning ni. So untuk A pula, A pula adalah garisan yang ini. Okay, garisan P, Q, R, S. So kita nak cari distance, area under the graph. So kita highlight area bawah line ni. Okay, bawah line ni sampai T sahaja. Sebab dia bagi info sampai T, so sampai sini. So kalau tengok kat sini, dia membentuk trapezium. Okay, awak boleh cari area of trapezium terus ataupun awak nak cari area of triangle. Triangle, yang ni triangle nombor satu. Lepas tu tambah dengan area of rectangle, boleh, tak ada masalah. So saya nak guna trapezium terus sebab saya malas nak tambah. So trapezium, jadi formula untuk trapezium, half darab dengan A plus B darab dengan height. Okay, so half A plus B. A plus B ni adalah kita punya apa tu, parallel lines. So parallel lines kita kat sini PT. Okay, daripada sini kosong sampai T. So ni panjangnya T. Lepas tu yang ini Q ke R. Okay, so Q ke R ni daripada 6 hingga T. So nak cari jarak dia T tolak 6. Okay, T tu tak tahu berapa. So T tolak 6. Height untuk trapezium kita sama 20. Okay, so kita boleh masuk dalam formula. Boleh masuk dalam formula. Okay, T plus T minus 6 darab dengan 20. Okay, ni boleh kecikkan macam tadi. So kat sini kita boleh memudahkanlah T tambah T 2T. So yang ni kena careful. Okay, darab 10. Okay, darab 10. So bila kita nak buka kurungan, 10 ni kena darab dengan 2T dengan darab 6. So jadi 20T tolak 6 darab 10, 60. So ni kena careful lah. Once awak buka kurungan, so kena expand for each term. Okay, so dah dapat, baru kita buat. Kita buat apa tu namanya? Difference tadi. So difference dia adalah 30. Jadi kita kena tolak. Logiknya A dengan B ni mana lagi besar? So kalau awak tengok gambar rajah ni, confirm lah A lagi besar. Okay, sebab luas untuk A ni lebih, lebih sebanyak ini. Lebih sebanyak ini daripada B. Jadi A tolak B. Tak boleh buat B tolak A. Jadi kita punya equation adalah 20T tolak 60. Ni A tolak dengan B. 10T tadi sama dengan 30. Jadi kita boleh permudah kat sini. 20 tolak 10, 10T. 60 ni negatif 60 bawa belas ni. Jadi tambah. 30 tambah 60, 90. So T kita adalah 9. Dapat jawapan. Gitu. So dapatlah jawapan. Markah dia dua je. Kedekut markah dia kat situ. Markah dia dekat sini. Dengan dekat sini. Okay. So tu markah dia. Okay, boleh ke? Buat satu-satu. Cari dulu distance B, cari dulu distance A. Biasanya soalan C ni memang sukalah dia tanya distance, dan distance yang melibatkan unknown. Yang melibatkan unknown memang soalan yang biasa ditanya. Okay, kalau awak nak terus buat yang dekat K1 tu pun boleh. 20 T tolak 60 tolak 10 tu boleh. Syaratnya pastikan betul lah kira. Okay, nasihat saya buat satu. So cari dulu distance B, lepas tu distance A, baru tolakkan. Okay, ada soalan nak tanya? Okay, kita habis section A. So kita jumpa next week insyaAllah. Okay, ada soalan? Tak ada. Okay, jadi kita habis kat sini. Thank you semua yang hadir. Minta maaf saya lambat habis. So awak ada masa ni hanya 15 minit je. Okay, pasti awak hantar tak apa, lewat pun tak apa. Janji awak hantar by today. Okay, so deadline pukul 10. So nanti saya mention dekat Cikgu Akila. Kita habis lambat. Jadi
Nanti waktu lihat tengah hari awak boleh hantar. Okay, sebab kita dah habis discuss. Okay, kita sudahi kelas kita dengan tasbih kifarah soal. Okay, assalamualaikum. Thank you. Thank you, teacher. Thank you, teacher. Thank you, teacher. Thank you, teacher. Okay.